Sekarang ni ramai orang duduk di rumah disebabkan PKP kerana coronavirus. Ada yang kena kerja dari rumah dan ada juga yang tak ada kerja pun nak buat di rumah. Jadi masing-masing buat hal masing-masing lah di rumah. Jadi ramai orang ada banyak masa di rumah, boleh tengok TV, boleh main phone, boleh tengok Netflix ataupun dan tak bergerak banyak lah bila duduk rumah ni. Just duduk saja, buat kerja pun banyak duduk ataupun boleh sandar, boleh baring dan boleh lena. Jadi dalam video ni saya nak tunjuk 4 perkara yang kita boleh buat untuk kekal sihat di rumah, untuk maintain kita punya kesihatan dan kita punya fitness. Baik, yang pertama ialah kita kena stretching. Baik, kita perlu stretching hari-hari untuk memastikan kita punya otot dan kita punya sendi kekal aktif dan terbuka disebabkan kita tak banyak bergerak dan lebih banyak duduk. Ada daripada stretch ni yang kita boleh buat walaupun kita tengah duduk. Contohnya, kita round kita punya shoulder sambil kita duduk, tegakkan badan dan kita round kita punya shoulder ke depan dan juga ke belakang. Kita boleh buat ni dalam beberapa kali, mungkin 5 ke 10 kali untuk menyegarkan kita punya bahu. Dan seterusnya, kita ketapkan jari-jari kita antara kanan dan kiri. Kemudian kita stretch dia ke depan. Nah, cuba kita hold dia 10 ke 15 saat. Yang ketiganya, kita guna kita punya tangan kanan, kita tarik dia dan kita tolak dia menggunakan tangan kiri ke badan kita dan kita cuba hold untuk 10 ke 15 second. Kemudian kita tukar tangan dan buat perkara yang sama dan kita stretch dia ke belakang. Ini akan stretch kita punya deltoid lah ataupun kita punya bahu. Seterusnya, kita stretch kita punya chest, iaitu dengan kita menarik tangan kita ke belakang, kita ketatkan jari kita dan kita tolak dada kita ke depan dan kita, kalau boleh, kita tengok ke atas. Stretch ni akan efek kawasan chest ataupun dada. Cuba hold dalam 10 ke 15 saat lah. Kemudian stretch seterusnya, kita bawa tangan kanan kita ke belakang. Kemudian kita bend tangan kita dan tangan kiri yang berada di bawah cuba untuk capai jari tangan kanan yang di atas. Ramai orang mungkin tak boleh capai, tapi apa yang pentingnya kita nak stretch kita punya belakang ni supaya dia boleh merenggangkan kita punya apa, back muscle lah. Cuba hold dalam 10 ke 15 saat. Kita juga boleh stretch kita punya bahu dengan cara kita berdiri straight dan kita hayunkan tangan kita ke belakang dan dalam keadaan badan kita stretch. Kita boleh buat dynamic stretch ni dalam 8 ke 15 stretch ataupun kita buat static, iaitu kita hold ya dalam 10 ke 15 saat. Pastikan badan kita tegak, kita tak mau kita tonggek ataupun punggung kita ke belakang tidak straight. Dan kita tolak punggung kita ke depan untuk pastikan badan kita berada dalam kedudukan tegak dan posisi yang betul. Seterusnya, kita boleh buat stretch untuk kita punya hamstring dan juga kita punya lower back ataupun belakang yang bawah. Dan kita tunduk dan kita pastikan kaki kita straight dan kita pump badan kita ke bawah dalam 10 ke 15 kali ya. Dan kita juga boleh static hold dalam 5 ke 10 saat supaya kita stretch kita punya hamstring dan juga belakang. Baik, yang kedua kita perlu fokus ialah posture ataupun cara kita, kedudukan kita. Baik,
Selalunya bila kita buat kerja, kita lebih tunduk ke depan ataupun badan kita tak tegak. Sama ada kita tengah guna laptop ataupun desktop ataupun masa kita tengah tengok TV ataupun main smartphone. Tabiat yang buruk ni sebenarnya akan membawa pain lah ataupun sakitan kepada belakang kita ataupun tengkok kita ataupun juga bahu kita, sebab kita lebih banyak duduk dalam keadaan yang tak betul. Jadi kita, kedudukan yang betul ialah kita tak kita punya dagu, kita relaxkan shoulder kita, kita tegakkan tulang belakang kita dan kita duduk dengan tegak. Jadi kedudukan ini adalah lebih baik dan selamat, lebih sihat untuk kita buat kerja. Saya tahu mungkin kedudukan ini akan menjadi kita rasa tak selesa ataupun rasa awkward bila duduk macam ni lama-lama. Tapi tak apa, practice make perfect. Yang ketiga ialah kita perlu exercise ataupun bersenam. Apa tujuannya adalah untuk kita lebih banyak bergerak dan aktif disebabkan kita lebih banyak duduk. Yang pertamanya kita bolehlah buat exercise seperti squat ataupun setajam ataupun jumping jack. Kemudian boleh buat pumping ataupun push up. Ataupun kalau ada bar, kita buat pull up lah untuk exercise tunjuk belakang. Ataupun banyak lagi lah yang kita boleh buat sebenarnya tanpa menggunakan apa-apa alat pun. Jadi kalau nak tahu workout dengan lebih lanjut, bolehlah subscribe ke channel saya, sebab saya ada upload banyak video-video yang lain berkenaan dengan senaman-senaman yang melibatkan beban badan sendiri ataupun calisthenic. Yang keempatnya adalah pemakanan yang sihat. Bagi saya, kita hanya perlu ikut piramid chart makanan ataupun diet yang sihat, iaitu kita kurangkan gula, minyak, makanan berlemak ataupun makanan yang manis dalam kita punya diet. Lebihkan ataupun sederhanakan pengambilan protein seperti daging, ikan, susu, telur. Banyakkan buah-buahan, sayur-sayuran. Dan kita paling banyakkan karbo, iaitu nasi ataupun roti ataupun grains, gandum dan apa-apa yang berkaitan lah yang kita boleh gunakan untuk penuhkan kita punya karbo dalam diet kita. Jadi jangan terlalu lebih ataupun banyak ambil karbo, sebab ini akan menyebabkan kita ambil kalori yang lebih dan menyebabkan pengambilan lemak yang banyak dalam badan. Jadi always sentiasa balancekan diet kita. Cuba elakkan mindless eating ataupun makan tanpa sedar, iaitu kita makan ketika mana kita tak sedar pun apa yang kita kunyah ataupun berapa banyak kuantiti makanan yang kita ambil tu. Situasi macam ni selalu terjadi bila kita makan sambil tengok TV ataupun tengok movie, kita makan popcorn ke, tapi mata kita fokus kepada apa yang kita tengok tu, movie tu. Jadi kita tak heran ataupun tak sedar pun berapa banyak kita makan. Tengok, bila jadi mindless eating ni, kita akan menyebabkan hormon yang bagi kita kenyang tu dirembeskan secara perlahan ataupun lambat. Tapi kalau kita fokus kepada apa yang kita makan dan kita sedar apa yang kita makan, maka hormon yang buatkan kita kenyang tu akan lebih cepat dirembeskan dan menyebabkan kita lebih cepat kenyang. Dan untuk orang-orang yang berpuasa, iaitu orang-orang Muslim, saya nyarankan agar tidak terlepas sahur, sebab ia memberikan kita tenaga yang cukup untuk seharian, sebab pengambilan nutrien dan makanan yang cukup. Jadi untuk kesimpulannya, stretch, pertama sekali stretch badan kita, renggangkan, kemudian maintain kedudukan yang betul, ketiga senaman yang cukup, dan yang keempat pastikan pemakanan yang sihat. Dan juga jangan miss sahur, supaya kita pengambilan nutrien dan air yang mencukupi supaya kita tak dehydrate untuk berpuasa seharian. Baik, terima kasih untuk
kali ini, video kali ini. Kalau rasa bermanfaat, boleh share kepada kawan-kawan dan keluarga. Dan saya jemput untuk subscribe channel saya di YouTube agar anda tidak terlepas video-video yang lain untuk anda tonton nanti. Terima kasih. Assalamualaikum.